audio Najib didedah untuk elak tutup salah laku, kata bos SPRM. Latifah Koya berkata, kandungan rakaman itu adalah lebih penting daripada mengetahui sama ada rakaman itu diperoleh secara tidak sah atau dipintas. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa Seruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengeluarkan klip audio perbualan telefon Najib Razak untuk menghalang mana-mana pihak daripada cuba menutup kemungkinan sebarang salah laku. Ketua Pesuruhjaya SPRM Latifah Koya berkata, kandungan rakaman itu adalah lebih penting daripada mengetahui sama ada rakaman itu diperoleh secara tidak sah atau dipintas. Beliau berkata demikian ketika disapina untuk memberi keterangan sebagai saksi pembelaan berhubung kes dakwaan penyelewengan RM42 juta dana SRC International Sendirian Berat melibatkan bekas Perdana Menteri itu. Oleh itu, kata Latifah, berdasarkan kepentingan awam adalah penting bagi orang ramai untuk mendengar klip audio berkenaan. Isi kandungannya lebih penting, sama ada ia menyalahi undang-undang atau dipintas, ia sidang media itu perlu dilakukan. Jadi orang ramai tahu, jangan berulang lagi. Peguam negara atau PMO boleh terbabit dalam kesalahan seperti mendedahkan maklumat rahsia, mengganggu atau mereka-reka bukti dengan tujuan untuk mengelakkan pendakwaan, katanya ketika disoal peguam utama Muhammad Safi'i Abdullah. Pada 8 Januari, SPRM mengeluarkan rakaman audio perbualan yang turut melibatkan pembocoran maklumat dari Jabatan Peguam Negara kepada Najib berhubung siasatan 1MDB pada 2016. Antara rakaman itu adalah perbualan telefon di antara Najib dan isterinya, Rosma Mansor, serta antara Najib dan bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM, Zulkifli Ahmad, yang bersama pejabat Peguam Negara pada ketika itu. Latifah membuat kenyataan itu selepas diasak Safi hari ini sama ada rakaman itu tidak sah dan jika badan anti rasuah itu mempunyai kuasa untuk memintas panggilan telefon Perdana Menteri ketika itu. Safi juga mendakwa rakaman audio itu tidak diperoleh sebagai hasil penyiasatan oleh mana-mana pihak berkuasa yang berkenaan pada masa itu. Latifah memberitahu di hadapan Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali bahawa SPRM telah menentukan rakaman berlaku antara Januari hingga Julai 2016. Safi'i membuat pemeriksaan lalu menyoal, Safi'i, siapa AG ketika itu? Saksi menjawab, Muhammad Apandi Ali. Safi'i, adakah sesiapa bercakap kepada peguam negara sama ada beliau telah memberi kuasa kepada SPRM menjalankan pemintasan kepada Perdana Menteri ketika itu atau Setiausaha Sulit Najib Syukri Muhammad Saleh atau bekas pengerusi tabung haji Abdul Aziz Rahim? Adakah anda pernah mendapat kuasa ini? Saksi menjawab, kami tidak mendapat kuasa. Saya tidak mendapat kemas kini atau status siasatan. Syafi'i bertanya lagi, anda mengatakan bahawa anda tidak boleh mendedahkan butir-butir yang berkaitan dengan isu-isu SPRM. Saksi, saya tidak tahu asal-usul rakaman itu. Bermakna saya tidak boleh mengesahkan sama ada ia adalah satu pemintasan atau rakaman oleh pihak polis. Syafi'i menjawab lagi, mungkinkah ia dirakam secara haram? Saksi, boleh jadi. Safi'i meneruskan pemeriksaan dengan menyoal lagi, jika anda melayan tanggapan bahawa ini mungkin satu rakaman haram, saya, Latifah, tidak boleh memihak kepadanya. Saya seorang ketua Pesuruhjaya. Adakah anda mempertimbangkan ini? Saksi menjawab, saya tidak melihat apa-apa yang haram mengenainya. Saya tidak pernah melihat ia sebagai perkara yang menyalahi undang-undang. Pada 26 Januari 2016, Apandi yang merupakan peguam negara ketika itu mengumumkan beliau telah membersihkan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Najib daripada sebarang salah laku dalam kes 1MDB dan SRC International. SRC International adalah bekas anak syarikat 1MDB. Peguam itu membawa kepada dakwaan Apandi cuba menutupi kes berkenaan terutamanya kerana hanya 6 bulan selepas pemecatan pendahulunya Abdul Ghani Patail dan penyingkiran Muhyiddin Yassin sebagai timbalan Perdana Menteri pada tahun 2015.
Ghani yang terlibat dalam pasukan petugas menyiasat 1MDB dan Muhyiddin yang baru-baru ini mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri secara terbuka mempersoalkan cara bagaimana dana itu dikendalikan. Sementara itu, pada prosiding hari ini, selain daripada kesahihan klip audio yang bocor, Safi juga mempersoalkan kebolehterimaannya sebagai bukti di mahkamah. Oleh itu, Nazlan menetapkan Isnin untuk penghujahan mengenai kebolehterimaan rakaman audio berkenaan. Latifah juga dijangka akan menyambung keterangannya pada hari berkenaan. Najib 66 menghadapi 7 pertuduhan. Satu membabitkan dakwaan penyalahgunaan kuasa, 3 tuduhan pecah amanah CBT dan 3 pertuduhan pengubahan wang haram berkaitan dana RM42 juta SRC International. Dalam perkembangan yang lain, Latifah lepas jawatan Ketua SPRM beberapa hari lalu. Menurut sumber, Latifah adalah orang kedua yang melepaskan jawatan kanan dalam kerajaan selepas Tommy Thomas. 5 hari selepas Muhyiddin Yassin mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-8 Malaysia, tersebar kabar mengatakan Ketua Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM meletak jawatan. Hal itu mula diperkatakan ekoran beberapa laporan media mengenai Latifah Koya. Menurut sumber Malaysia Kini, Latifah yang dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM oleh Dr. Mahathir Mohamad membuat keputusan untuk meletak jawatannya beberapa hari lalu. Bagaimanapun, tidak diketahui alasan mengapa Latifah bertindak begitu. Peletakan jawatan itu jika benar adalah yang kedua membabitkan pegawai kanan kerajaan selepas Tommy Thomas meninggalkan jawatannya sebagai peguam negara pada 28 Februari lalu. Latifah dan Thomas dilantik ke jawatan masing-masing ekoran kemenangan Pakatan Harapan PH dalam PRU ke-14 pada Mei 2018. Beberapa media melaporkan tugas Ketua Pesuruhjaya SPRM kini dipangku timbalan Latifah, Azam Baki. Malaysia Kini sudah menghubungi Latifah dan Azam untuk mendapatkan reaksi mereka, namun setakat ini belum berjaya. Sementara itu, Sinar Harian melaporkan Latifah mengadakan pertemuan dengan Muhyiddin di Putrajaya pagi tadi sebelum beliau ke mahkamah untuk memberi keterangan dalam perbicaraan kes rasuah Najib Razak. Kata akhbar itu, Azam akan menggantikan Latifah mulai Isnin ini. Sumber lain pula memaklumkan kakitangan SPRM diberitahu ada perhimpunan khas akan diadakan di ibu pejabat agensi anti rasuah itu pada 9 Mac ini. Semua ketua-ketua bahagian diwajibkan hadir dalam perhimpunan khas itu, katanya yang enggan dikenali. Kesetiaan untuk parti, bukan pada Azmin, tegas Amiruddin. Menteri Besar Selangor jelas pendiriannya selepas Azmin yang dilihat dekat dengan beliau meninggalkan PKR baru-baru ini. Menteri Besar Selangor Amiruddin Sari hari ini menegaskan kesetiaannya adalah kepada parti, iaitu PKR, dan bukan kepada orang perseorangan. Beliau yang sebelum ini dilihat menjadi seorang daripada penyokong tegar Azmin Ali berkata demikian sebagai menjelaskan kedudukannya selepas ahli parlimen Gombak itu meninggalkan PKR dan menyertai Bersatu. Tindakan diambil Azmin bersama 10 ahli parlimen lain. Itu turut membawa kepada jatuhnya kerajaan PH. Ia juga mengundang spekulasi bahawa Amiruddin akan mengikut langkah Azmin, seorang lagi pemimpin PKR yang dekat dengan Azmin, Dr. Afif Bahardin, sudah meletakkan jawatannya sebagai Exco Pulau Pinang semalam. Kata Amiruddin, beliau akan kekal bersama PKR kerana ia merupakan janjinya semasa berkempen untuk mendapatkan sokongan semasa pilihan raya umum 2018. Saya akan bersama dengan dia, Azmin, selagi masih dalam parti. Tetapi selepas dia meninggalkan parti, saya akan mengikuti jejak parti saja. Saya akan bersama PKR sejajar dengan janji saya dalam kempen pilihan raya umum PRU14. I'm a party man. Saya orang parti, katanya di Shah Alam hari ini. Saya akan bersama PKR sejajar dengan janji saya dalam kempen pilihan raya umum PRU14. I'm a party man. Saya seorang parti, katanya di Shah Alam hari ini. Tidak seperti beberapa negeri lain, tindakan Amiruddin itu menyaksikan PH kekal menjadi kerajaan negeri di Selangor. Kempen pecat dah lambat. Adun Sungai Tua itu juga menambah, PKR wajar mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku di peringkat persekutuan. Pada masa sama, beliau mengakui ada kabar angin masih disebarkan pelbagai pihak, termasuk berkenaan pembentukan kerajaan di peringkat pusat.
Tapi yang pasti, pada hari ini majoriti ADUN Selangor bersama dengan saya dan barisan pimpinan negeri. Tapi saya tak boleh menghalang mulut orang daripada bercakap atau mengambil tindakan-tindakan politik. Sewajarnya kita insaf dan bermuhasabah dengan apa yang berlaku di Kerajaan Persekutuan, katanya. Terdahulu, Amiruddin mengumumkan 7 ADUN dikeluarkan daripada pentadbiran kerajaan negeri. Mereka ialah 5 ADUN Bersatu selain Azmin serta Hilman Idam, ADUN Gombak Setia. Kata Amiruddin, Selangor kekal di bawah pentadbiran PH kerana masih menguasai 43 daripada 56 kerusi DUN Selangor. Menunjukkan semangat perpaduan bersama Amiruddin semasa sidang media itu ialah sebilangan besar penyokong Pakatan Harapan. Bagaimanapun, terdapat beberapa pemimpin yang tidak hadir, antaranya Dr. Idris Ahmad, Ijok, Rozia Ismail Batu Tiga dan Samsul Firdaus Muhammad Sapri, Taman Medan. Apabila dihubungi, Samsul Firdaus memberitahu Malaysia Kini beliau mengadakan pertemuan dengan penduduk setempat pada waktu sidang media Amiruddin dijalankan. Idris dan Rozia masih belum mengulas lanjut susulan perkara tersebut. Ditanya mengenai pandangannya mengenai kempen pecat yang ingin digerakkan anggota PKR ke atas kumpulan digelar pengkhianat, dipercayai merujuk kepada Sekutu Azmin, Amiruddin berkata ia agak terlambat. Kita dah pecat pun, kita dah pecat Hilman, dah pecat Hizwan, setiausaha politik Zuraida, dan pecat Zuraida, bekas naib presiden PKR, dan yang lain-lain, kempen itu dah terlambat, katanya. Dalam perkembangan berkaitan, 4 ADUN Bersatu sokong Pakatan Harapan Selangor lepas jumpa Dr. Mahathir. Pendirian tersebut dibuat beberapa jam selepas Menteri Besar Selangor mengumumkan semua ADUN Bersatu negeri itu dikeluarkan dari kerajaan negeri. Empat ADUN Bersatu Selangor hari ini mengumumkan pendirian mereka untuk kekal sebagai penyokong Pakatan Harapan PH di negeri itu selepas berunding dan mendapatkan pandangan daripada Dr. Mahathir Mohamad. Perkara itu diumumkan dalam satu sidang media khas dihadiri ADUN Kuang, Solihuddin Amiruddin, ADUN Jeram, Muhammad Said Rosli dan ADUN Batang Kali, Harum Maini Omar. Seorang lagi ADUN yang mengambil pendirian sama ialah Adif Sian Abdullah Dengkil, tetapi tidak hadir pada sidang media petang tadi. Untuk rekod, Bersatu memenangi 5 kerusi di DUN Selangor hasil PRU14 2 tahun lalu. Satu lagi kerusi mereka ialah Selat Kelang yang dimenangi Pengerusi Bersatu Selangor Abdul Rashid Asari. Pengumuman petang tadi dibuat hanya beberapa jam selepas Menteri Besar Selangor, Amiruddin Sari, mengumumkan ke semua 5 ADUN Bersatu dan 2 bekas ADUN PKR dikeluarkan daripada Kerajaan Selangor. Susulan pembentukan Kerajaan Perikatan Nasional PN di peringkat pusat terpulang pada pihak kepimpinan PH Selangor untuk menilai kesetiaan atau kebersamaan kami bersama kerajaan negeri, kata Muhammad Syed dalam sidang media berkenaan. Sementara itu, Salihuddin berkata mereka mungkin akan bertemu Amiruddin esok bagi membincangkan kedudukan mereka serta kaedah yang boleh diambil untuk bersama kerajaan negeri. Tak dihubungi pengerusi negeri. Bagaimanapun, kata mereka, di sebalik pendirian berkenaan, mereka masih setia bersama Bersatu dan tidak berniat menjadi wakil rakyat bebas. Bersatu meninggalkan Pakatan Harapan pada 24 Februari lalu, sehari selepas langkah Sheraton yang menyaksikan gerakan menumbangkan kerajaan PH oleh Azmin Ali dan disokong UMNO, PAS dan sebahagian besar Bersatu berjaya dilaksanakan. Bagaimanapun langkah tersebut tidak dipersetujui Mahathir, sehingga kini Mahathir dan penyokongnya menganggap beliau masih lagi pengerusi parti tersebut. Ditanya mengenai kedudukan Abdul Rashid, Harum Maini menjelaskan ADUN terbabit tidak dapat dihubungi. Malah, kata mereka, sepanjang kemelut dalam Bersatu berlaku, mereka tidak pernah dihubungi, dipanggil berbincang atau bertukar-tukar pandangan dengan Abdul Rashid. Kerana itu, kami mengambil keputusan menghadap membuat tamu janji bertemu dengan Tun Mahathir untuk mendapatkan pandangan beliau dalam urusan dan kedudukan di Selangor, jelas Salihuddin. Dalam pertemuan itu, katanya Mahathir meminta mereka membuat keputusan sendiri. Maknanya, terpulang kepada kamilah. Jadi keputusan yang kami buat pada petang ini, begitulah dan dipersetujui bersama, katanya lagi. Dalam perkembangan berita berlainan, PH kecam siasatan terhadap 3 aktivis.
siasatan terhadap Marina Mahathir, Ambiga Srinivasan dan Fadiah Nadwa Fikri adalah bertentangan dengan nilai-nilai dibawa oleh PH sebelum ini. Pakatan Harapan PH mengecam tindakan pihak berkuasa menyiasat tiga aktivis berhubung perhimpunan di Dataran Merdeka beberapa hari yang lalu. Pakatan Harapan PH mengecam tindakan pihak berkuasa menyiasat tiga aktivis berhubung perhimpunan di Dataran Merdeka beberapa hari yang lalu. PH dalam kenyataannya mengatakan, siasatan terhadap Marina Mahathir, Ambiga Srinivasan dan Fadiah Nadwa Fikri adalah bertentangan dengan nilai-nilai yang dibawa oleh PH sebelum ini. Baru lebih kurang 2-3 hari sejak kerajaan kleptokrat dipulihkan melalui percaturan politik pintu belakang, pihak berkuasa kelihatan tangkas bertindak bertentangan dengan nilai-nilai yang selama 20 bulan lalu telah cuba dipupuk oleh kerajaan PH. Pihak berkuasa diminta bertindak dalam dengan cara yang tidak menjejas hak demokratik rakyat Malaysia dan mengelak dari terjadinya persepsi kacau ganggu terhadap ketiga-tiga individu tersebut, katanya kenyataan itu. PH juga menegaskan bahawa rakyat Malaysia berhak untuk berhimpun dan menyatakan bantahan mereka selaras dengan peruntukan Perlembagaan Persekutuan dan undang-undang sedia ada. Sebelum ini, Fadiah menyatakan di laman sosialnya dia disiasat di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Ketua Polis Negara Abdul Hamid Bador mengatakan siasatan bagi Marina dan Ambiga sedang dijalankan tetapi tidak menyatakan secara khusus kesalahannya. Semalam, protes Selamatkan Malaysia yang melibatkan Marina dan Ambiga dibuat bagi membantah pembentukan Perikatan Nasional melalui kudeta politik yang menjatuhkan Pakatan Harapan. Penunjuk perasaan tersebut menuntut pembubaran parlimen, melarang lompat parti dan pertuduhan terhadap dakwaan salah laku rasuah pemimpin terdahulu diteruskan. Siasatan tersebut turut mendapat bantahan daripada NGO, Hak Asasi Manusia dan Kumpulan Peguam atas alasan mengekang kebebasan bersuara. Dalam perkembangan berita yang berkaitan, lepas Bukit Aman, Fadiah kena kedang wangi pula. Penyokong anggap tindakan polis itu sebagai usaha menakut-nakutkan rakyat yang sedang bersuara. Selepas disoal siasat di Bukit Aman hari ini, peguam dan aktivis sosial Fadiah Nadwa Fikri diminta sekali memberi keterangan kepada polis esok. Kata Fadiah, dia dan empat individu lain akan hadir di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi pada jam 1 petang esok untuk diambil kenyataannya berhubung himpunan aman di Kuala Lumpur pada malam Sabtu lalu. Manakala keesokannya, lima aktivis dipanggil berkaitan perhimpunan di Dataran Merdeka. Saya akan berada di sana, IPD Dang Wangi, dan akan disoal siasat lagi, katanya kepada media di Bukit Aman hari ini. Untuk rekod, himpunan amanan tersebut diadakan sebagai reaksi kepada krisis politik dalam negara yang akhirnya menyaksikan Kerajaan Pakatan Harapan PH tumbang kira-kira 2.5 tahun sebelum mandat yang diterimanya berakhir. Ia berlaku ekoran tindakan beberapa ahli parlimen PKR meninggalkan parti itu diikuti pengumuman Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin meninggalkan Pakatan Harapan. Mereka kemudian bekerjasama dengan UMNO dan PAS. Muhyiddin akhirnya dilantik menjadi Perdana Menteri ke-8. Tentang himpunan di Sogo, Malaysia kini difahamkan selain Fadiah, polis juga akan mengambil keterangan daripada aktivis pelajar Nick Azura, Nick Nasron, Liu Liang Hong dan Wong Yan Ki. Selain Setiausaha Agung Parti Sosialis Malaysia, PSM, A. Sivarajan, Wong dan Nick Azura turut hadir di Bukit Aman hari ini untuk menunjukkan sokongan mereka kepada Fadiah. Sementara itu, ditanya mengenai perkembangan terbaru siasatan kes itu, Wong menganggap ia sebagai cubaan untuk menghakis kuasa progresif. Kerajaan pintu belakang nampaknya melakukan pembersihan kuasa progresif. Apa yang mereka cuba lakukan ialah mencipta ketakutan pada masyarakat, katanya. Justru Wong menggesa belia di negara ini terus berjuang untuk demokrasi yang disifatkannya masih jauh perjalanannya. Sementara itu, aktivis PSM, E. Nalini, membuat hantaran di Facebook memberitahu dia dan 13 yang lain dipanggil untuk disiasat polis Dang Wangi jam 3 petang esok. Katanya ia berkaitan dengan perhimpunan di Sogo pada Ahad lalu.
Polis patut menghentikan serta-merta sebarang usaha menakut-nakutkan sesiapa sahaja yang melaksanakan haknya untuk bersuara dan berhimpun, katanya. Malaysia kini sudah menghubungi Ketua Polis Daerah Dang Wangi, ACP Muhammad Fahmi Visu Vanatan Abdullah untuk pengesahan. Sementara itu, Azmin gesah polis tak siasat peserta himpunan aman. Ahli Parlimen Gombak itu menegaskan bahawa hak rakyat Malaysia untuk membantah atau menyatakan pandangan mereka secara aman tertakluk dalam Perlembagaan Persekutuan. Ahli Parlimen Gombak Muhammad Azmin Ali menggesa pihak berkuasa membenarkan orang ramai menyatakan pandangan melalui demonstrasi aman. Susulan laporan aktivis disiasat atas dakwaan terlibat dalam perhimpunan di Dataran Merdeka pada 29 Februari. Beliau menegaskan bahawa hak semua rakyat Malaysia untuk membantah atau menyatakan pandangan mereka secara aman adalah tertakluk dalam Perlembagaan Persekutuan. Terdapat banyak pandangan yang disuarakan mengenai perkembangan politik minggu lalu, tetapi saya percaya bahawa perbezaan pandangan adalah penting untuk demokrasi yang sihat. Sehubungan itu, saya menggesa pihak berkuasa untuk membenarkan orang ramai menyatakan pandangan mereka dan tidak menyiasat mereka yang terlibat dengan protes aman. Bagaimanapun, saya faham bahawa pihak polis menjalankan kewajipan mereka untuk mengekalkan ketenteraman dan keselamatan awam, kata Azmin dalam satu kenyataan hari ini. Azmin berkata beliau bersetuju dengan Ketua Polis Negara Abdul Hamid Bador yang menyeru penganjur perhimpunan itu untuk menghormati undang-undang dan memberi notis awal sebelum mengadakan perhimpunan seperti diperuntukkan di bawah Akta Perhimpunan Aman PAA. Aktivis Fadia Nadwa Fikri sedang disiasat oleh polis di bawah Seksyen 4 dalam Kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 mengenai kenyataan di media sosialnya mengenai perhimpunan pada malam Sabtu. Aktivis Marina Mahathir dan Ambiga Serena Vincent juga dilaporkan sedang disiasat oleh pihak polis kerana dakwa terlibat dalam perhimpunan itu. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online.